Baik, kita sambung sesi pembelajaran untuk subtopik yang seterusnya dalam chapter yang ketujuh iaitu pengukuran getaran. Dan dalam subtopik ini saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan dengan vibration continuous system. Yang di mana dalam vibration continuous system, basically kita menggunakan kaedah finite element method iaitu salah satu kaedah menganalisis getaran dengan menggunakan perisian ataupun software sama ada software CAD yang kebiasaannya digunakan oleh pelajar iaitu SolidWorks ataupun somehow boleh juga kita menggunakan ANSYS dan apa yang para pelajar dahulu belajar eh, semasa dalam subjek eh, kaedah unsur terhingga iaitu para pelajar menggunakan software LISA. Eh jadinya uh, dalam continuous system eh di mana vibration ini basically ianya adalah uh, secara berterusan eh getaran itu secara berterusan terus terus and then dalam uh, kaedah finite element method ini kita kena menyatakan boundary condition eh iaitu eh, mesti ada komponen eh, mesti ada design dan seterusnya poin yang kedua mesti ada titik eh di mana berlakunya ataupun di mana diletakkan uh, condition eh iaitu sama ada fixed point ataupun ball point ataupun pin point dan dan seterusnya mesti mempunyai uh, daya eh sama hal ada juga untuk kaedah uh, finite element eh tanpa meletakkan daya juga kita boleh mengetahui eh keadaan uh, ataupun natural frequency yang berlaku apabila di apabila sesuatu getaran itu bertindak balas pada sistem. Okey jadinya dalam gambar rajah uh, slide ini example yang diberikan adalah beam, -beam flexion eh di mana kalau dalam apabila sesuatu beam itu yang dideflectkan ianya akan melalui fasa ataupun first mode dan kemudian terus kepada second mode dan kemudian terus kepada third mode. mode ini maksudnya adalah anjakan sama ada anjakan tersebut adalah positif ataupun anjakan tersebut adalah negatif. untuk satu bentuk saja. Eh, tapi bila para pelajar lihat eh, untuk second mode shape eh, di mana ada dua point ataupun dua titik maksimum Eh, iaitu pada pada uh, permulaan ataupun pada titik yang saya lukiskan ini dan seterusnya pada pada titik yang yang di sebelah kanannya eh, iaitu adalah jika berlakunya dua getaran eh jadinya basically kalau saya be lukiskan dalam bentuk frekuensi eh, ini cuma ada satu saja amplitude dan untuk uh, second mode akan ada dua amplitude lah pertama dan kemudian ada amplitude yang kedua eh iaitu di mana point berlakunya resonance dan seterusnya untuk mode yang ketiga pula eh ianya akan mempunyai three ya, eh three uh, mode ataupun eh uh, tiga point di mana akan berlakunya resonance eh yang ini uh, untuk memudahkan para pelajar ataupun untuk memudahkan pengkaji ianya menggunakan software perisian lah untuk menganalisis Sesuatu komponen. Okey, uh, jadinya untuk continuous system ini, eh, di mana para pelajar apa matlamat utama adalah untuk mencari natu uh, natural frequency ataupun natural mode, and then frequency determination. Yang ini adalah objektif yang paling utama dah yang eh, di mana kalau kita nak buat sesuatu komponen itu, sesuatu komponen itu perlu didesain dalam CAD software, and dia dimasukkan ke dalam software perisian yang mempunyai uh, Identity of uh, to determine the natural frequency ataupun mode uh, ataupun parameter untuk mengetahui natural frequency dan seterusnya masukkan uh, ke dalam finite element analysis and by calculation by right ini akan menunjukkan and, uh, pada frekuensi berapa akan berlakunya first mode, second mode and then seterusnya third mode dan etc. Dan berapa banyak natural frequency ini kita perlu tentukan pada waktu uh, pre analysis eh pada waktu sebelum kita menjalankan analisis ataupun sebelum uh, setiap node ataupun setiap element eh ataupun setiap meshing eh, di uh, di analyze eh dengan menggunakan perisianlah eh, ataupun calculation di sebalik daripada softwarenya okey dan seterusnya adalah by measurement eh iaitu dengan menggunakan shock frekuensi respon eh yang ni adalah seperti yang saya tunjukkan sebelum dalam slide yang sebelumnya di mana kita akan menggunakan impact hammer test eh bila kita uh, mengenakan satu daya ataupun suatu impact kepada uh, struktur ataupun pada komponen ini akan excite eh di external external excitation dan seterusnya kita boleh mem, menjalankan pengukuran ataupun menjalankan pengiraan eh, untuk mengetahui natural frequency eh yang berlaku terhadap sistem eh basically untuk kita validate eh sama ada uh, calculation by FEA itu uh, betul ataupun tidak kita perlu menjalankan uh, ujian secara physical iaitu ujian makmal Okey dan seterusnya adalah structural dynamic response eh di mana uh, dalam structural dynamic response ini setiap structure itu kita kategorisasikan eh, by its FRF eh apa yang dimaksudkan dengan FRF ini FRF adalah frequency response function eh iaitu sesuatu sambungan eh yang dihasilkan ataupun yang menghasilkan anjakan apabila dikenakan daya. Eh, yang itu memang basic lah. Eh, kalau para pelajar ingat di mana bila ada sesuatu daya eh, akan menyebabkan X. X ni adalah displacement F equals to KX dan setiap struktur, setiap komponen ianya mempunyai stiffness yang sendiri. Eh, basically seperti yang saya nyatakan daripada uh, dalam slide yang sebelumnya. Eh, di mana kalau para pelajar lihat eh, gambar rajah yang di sebelah dan bila sesuatu machinery itu berputar eh every rotating equipment akan menghasilkan dua perkara asas iaitu vibration dan seterusnya akan menghasilkan noise eh dan kalau dilihatkan lagi tinggi nilai uh, vibration value jadinya lagi kan lagi kuat value of ataupun level kebisingan sesuatu mesin tersebut okey sesuatu mesin tersebut berputar disebabkan oleh internal force eh yang bertindak uh, apabila sesuatu machinery itu berputar eh bila sesuatu machinery itu berputar ianya akan mengalami ianya akan menghasilkan centrifugal force dan nah, centrifugal force ini akan transmit eh ianya tidak boleh di eliminate so ianya akan transmit to the structure eh jadinya apa sebagai seorang vibration analysis apa yang kita akan buat kita akan letak accelerometer eh yang gambar di atas ni adalah accelerometer dia akan connectkan eh, kepada analyzer dan analyzer akan mengeluarkan bacaan getaran. Okey, seterusnya kalau dilihatkan daripada uh, sistem yang di sebelah kanan eh di mana suatu sistem itu perlu mempunyai inputnya adalah force. Eh dan force ini akan transmit kepada structure dan bila structure akan menghasilkan displacement ataupun response function. Eh, yang ini adalah asasnyalah. Eh, dan frekuensi response function actually is depend on the characteristic of how much how value is the stiffness is and then how much the damping eh, coefficient itu zeta and then how huge or how small is the mass is okay dan kalau ikutkan eh, kenapa pentingnya bila kita nak buat uh, anal analisis terhadap sesuatu machinery dengan menggunakan continuous system eh, kita akan dapat Eh, mengenal pasti karakteristik of the vibration. Eh kalau ikutkan gambar yang pertama iaitu di, di sebelah kiri atas iaitu bila di mana eh kalau para pelajar lihat ada dua axis, axis uh, vertikal adalah amplitude eh, dan dan axis horizontal ni basically adalah frekuensi. Eh, dan ianya dipecahkan kepada eh uh, three region, tiga kawasan iaitu low frequency region Mid frequency region and then high frequency region. Okey, apa perbezaan antara uh, graf yang berwarna biru dan graf yang berwarna merah ini? Eh, uh, basically biru itu adalah asalan, eh, uh, pada waktu awal-awal uh, kalau ikutkan uh, di industri, uh, basically mesin yang hendak diinstall after after installation uh, decide, eh, uh, ianya uh, uh, mesin tersebut akan dilakukan satu Uh, pengukuran eh, yang dipanggil sebagai FAT factory accepted test eh, yang itu memang standard lah yang eh, basically yang diguna pakai di industri especially industri oil and gas dan eh, pada uh, graf yang berwarna biru itu adalah adalah pada waktu getaran yang diukur ketika baseline eh, dan bila apabila eh, apabila telah lama mesin tersebut eh, digunakan ianya akan mengalami unbalance eh, dan seterusnya akan ada perubahan pada first peak eh, yang ni saya untuk peak ada banyak peak yang ni first yang ni second yang ni third eh, dan etc. Eh, so bila ada perubahan pada first peak eh iaitu sudden uh, increment ataupun gradually increment of the first peak dan kita boleh ada, uh, kita boleh justify eh bahawa okay this particular peak is due to the mass imbalance eh iaitu telah berlaku imbalance dalam mesin tersebut ataupun dalam uh, rotor ataupun dalam uh, gas turbine tersebut okey uh, gambar rajah yang seterusnya di sebelah kanan Eh, iaitu gambar rajah yang kalau dia ikutkan ke sini eh graf yang berwarna biru itu hanya ada satu peak saja iaitu first uh, uh, time FO dan bila ada graf yang berwarna merah menunjukkan three time of FO FO ni means of the uh, frequency order eh, bila ada third time of frequency order iaitu graf tu dah telah berubah kepada warna merah dan bentuknya ataupun dia punya shape telah berubah ataupun dia punya trending dia telah berubah eh, ianya telah menunjukkan eh, bahawa misalignment telah berlaku eh, dan seterusnya untuk gambar rajah yang di bawah di sebelah kiri eh, di mana bila ada periodical shock eh, akan ada banyak peak eh, banyak peak yang berlaku peak uh, dia akan menyebabkan 2 FO 3 FO 4 FO and then sambung seterusnya eh, sampai ke tahap di mana dia boleh lihat di mid frequency region eh, yang itu disebabkan oleh periodical shock dan seterusnya bila ada contohnya eh, mesin tersebut ada menggunakan belting system eh, macam mana nak tahu bahawa belt, belt defect ataupun belting looseness itu berlaku dan itu akan ada berlaku eh, lebih kurang macam orang cakap uh, some sort of noise eh, yang di bawah daripada graf yang normal iaitu graf yang normal peak yang normal adalah berwarna biru eh, dan kalau ikutkan daripada kajian uh, getaran ini basically getaran uh, sesuatu machinery kegagalan sesuatu mesin itu adalah disebabkan oleh tiga punca lah. Yang eh, first sekali disebabkan oleh unbalance, eh yang kedua disebabkan oleh misalignment dan yang ketiga disebabkan oleh looseness eh, pada foundation ataupun pada base.